Dalam banyak-banyak nasi, nasi apa nak makan kena hempas dulu. Lepas dia, nasi maklubah ayam dekat Abu Ziyad Nasi Arab. Cara diorang hidang nasi ni memang lain sikit. Diorang akan betul-betul hempas nasi tu atas meja korang dan baru dihidangkan. Nasi dia memang sedap derai. Ayam dia pun berempah baik, lembut pula tu. 8.5 bintang net. Aku makan nasi yang kambing perak pula. Yang ni dia ikut chef Melayu Melayu sikit. Nasi dia pun dia light sikit pada tadi. Tapi bila pegang kambing tu, fuh, memang masuk lah. 8.5. Tak legap rasanya kalau makan nasi Arab ni tak makan shawarma. Betul, shawarma kat sini power. Serius power. Kat sini memang rasa kearaban dia. 9 bintang. Lepas tu aku try pula dia punya chicken chop. Chicken chop kat sini lagi sedap daripada serangkan western. Serius weh, salutan ayam tu rangok gila. Lepas tu full of flavor pula tu. Sos tu mantap. Ni dua air yang aku try. Mango lassi, boleh tahan mango lassi dia ni. Aku boleh kasi 8 bintang. Satu lagi teh purina Arab, orang Arab panggil syai. Yang ni 8.5 bintang. Nasi Arab Abu Ziyad Sri Alam.